Okay, tak boleh record. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita mulakan kelas kita dengan umur kita Al-Fatihah. Nampak ke? Wish terangnya. Nampak. Nampak eh? So soalan pertama 1.2A betul? Betul. 1.2AF ke? Ke salah? H. Yang ni kan? 1.2 mana? H. Ini saya punya pen tak bergerak. Yang ni kan? Okay, so kita nak discuss yang ni. So sila semak. Okay, awak ada half y to the power of 5 times negative 6 y cube times 1 over 3 y to the power of 4. Okay, so as usual, okay, kita kumpulkan koefisien, group the coefficient together. Okay, so coefficient and then you have your unknown y to the power of 5 times y to the power of 3 times y to the power of 4. Okay, simplify. So this one you can simplify and then this one also you can simplify. So 1 times negative 1 times 1 is negative 1. Okay. Okay, ni y to the power of 5, y to the power of 3, y to the power of 4. All have the same base. So same base, the operation is multiplication, maka the power you need to add up. Okay. So since negative 1, so 1 tak payah tulis, no need to write. So just put negative y to the power of 12. Betul ke? Betul ke jawapan tu? Ya. 1/2 ada soalan. Ah, saya salah ke macam mana? Soalan ni. Soalan tu ada negative depan dia. 1/2 tu ada negatif. Ini tak bulat ni. Oh, saya terbulat. Oh, hilang. Korang ni dah habis pun nak cakap. Oh, ada negatif. Ada negatif je lah. So, sini lah negatif. So, ni maksudnya positif lah. Sini tak payahlah. So, baik negatif. Okay. So, jadi 1 to the power of 12. Betul lah? Betul. Eh, tak mau bergerak pula. Alamak. Hilang pula awak ikut saya. Cikgu. Ilmi tadi masuk Teams. Ilmi tadi masuk 305 tadi. Sebab dia lagging. Oh, internet. Dia tengah lagging. Internet. Sebenarnya dia. Tak apa. Janji dia dah buat usaha. Nanti suruh tengok recording saya ya. Pastikan tengok. Kalau tak nak tengok saya punya recording pun tak apa. Awak boleh search je dekat YouTube. Kembali. Okay, so 1.2A settled. Okay, next 1.2B. 1.2B ni soalan nombor berapa? C. 1C. Satu C. 2C.
Point to C. C, eh? C. C, eh? Betul kan, eh? Okay, so C. 12 x to the power of 5 times y cube times half x times 2 over 3 y to the power of 4. So this one also the same thing. But then you have two unknowns. So group the coefficient. So you have 12 times half times 2 over 3. And then your unknown. So x to the power of 5 times x. So saya letak sekali. Y pula. Y cube times y to the power of 4. So this one kita boleh simplify. Satu, satu, yang ni satu, yang ni empat. So coefficient tiga empat. X. So you have 5 and 1. So jadi 6. Y jadi 7. Adakah sama jawapan kita? Sama. Sama, eh? Eh, seorang je sama. Yang lain sama tak tu? Sama. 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 Buat ke tak buat? Ya, sama. Buat. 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 Alhamdulillah. Formula dah berubah. Eh, dia nak pergi mana? Okay, 1.2C. Last one. Yang ni nombor berapa? D. 2D. Ha? 2D. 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 2D, eh? 2D. So 2D awak ada 27x cube y 6 times xy tak tahu kuasa berapa per dengan tak tahu koefisien depan x squared y cube sama dengan 3x kotak y to the power 5. Okay, ni soalan dia. So dekat sini awak tengok kita boleh agak sebenarnya kat sini. Okay, koefisien yang kita ada adalah 27. Okay, lepas tu dengan kotak ni. Okay, 27 bahagi dengan kotak ni mesti dapat 3. So apa yang kita nak dengan kotak? Kotak yang ni? 9. Okay. So sekarang yang yang left over dekat sini x kat sini dengan y kat sini. So settle satu-satu, x dengan y ni tak boleh datang bersama. So x x y y. So kita settle y dulu kat sini. So dekat sini kita ada y to the power of 6 times y to the power of dot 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 bahagi dengan y cube mesti sama dengan y 5. Okay, so saya keluarkan kat sini y to the power of 6 times y to the power of something over y cube mesti kena sama dengan y to the power of 5. So yang ni kita boleh permudah, okay? Guna rules. So you have y to the power of 6 since sini dah harap, jadi dia kena tambah dengan kotak ni. Okay, ni bahagi. So bila bahagi kita kena tolak dengan power 3 bawah ni. Sampai sini korang okay ke? Okay. Okay. So, so kita boleh apa tu, buat ni lah. Kita samakan power. So since sini y, y dia satu je. So kita boleh samakan power. 6 plus something minus 3 should be 5. Okay, yang ni kita boleh permudahkan. 6 minus 3 akan jadi 3 plus something equals to 5. So kita boleh dapat something ni. So 5, 3 bawah sini jadi tolak. So tolak 3 jadi 2. 2. So kotak yang ini adalah 2. Begitu juga kita buat dengan x. Okay, so x ni seorang ni jalan. So kita ada x cube darab x. Divide x squared should be x to the power of something. So x cube times x over x squared should be x to the power of something. Ni direct je lah. Okay, so kita permudahkan yang ini. So bila darab multiply, so the index should be
add up. So since yang ni tak ada power, sebenarnya dia ada satu. So jangan lupa tambah satu. Since sini bahagi, so tolak. Tolak dengan power bawah juga. Okay. So kita kira ni 3 plus 1, 4. 4 minus 2, 2. So dapatlah kotak yang seterusnya adalah 2. So kotak yang ini adalah 2. Boleh ke anak-anak? Boleh. Boleh. Oh, nampak jawapan widak 9. Okay, so settle. Kena bahagian ni so saya bagi awak 10 saat lah. Siapa nak salin? Okay, settle dah 10 saat saya. Okay, so kita nak masuk. Kita pergi semula kan. So, since kelas 1 ke 4 belum belajar yang ini, so kita ulang semula. Law yang ketiga. Okay, law yang ketiga. Lepas tu saya ada extra tambahan law. Okay, saya namakan dia law keempat atau ketiga. Tak kisahlah mana-mana. Okay, yang tu kejap lagi. So, law yang ketiga adalah relate the numbers in index form raised to a power. Raised to power. Maksudnya ada banyak power. Dia power-power lagi. Power ranges. Okay, so kita ada dekat sini contoh. Okay, contoh dekat sini. Yang A ni. Okay. Index form raised to power. Macam mana rupa raised to power awak tengok kat sini. Biasa awak tengok index form dia ada 3 to the power of 2 je. Sekarang ni, ni yang biasa kita tengok. Sekarang ni, index ni dia ada power lagi kat luar. Power kan? Okay. So ini kita boleh guna rules. Sebelum kita nak guna rules, kita nak proof dia betul ke tidak. So, awak dah biasa buat dah sebelum ni. So, if you have 3 times 3 times 3 times 3. So, ni sama dengan 3 to the power of 4. Maksudnya 3 repeat 4 times. So, sekarang we have 3 squared to the power of 4. Means that 3 squared repeat 4 times. 3 squared repeat 4 times. So dari sini kita dah ada dah rules addition tadi. Saya dengar. Rules addition tadi. So just tambah aja. Since base dia semua 3. Jadi index ni kita just tambah. So 2 plus 2 plus 2 plus 2 will get 8. Contoh lagi saya bagi. If you have m to the power of 5 to the power of 2. Ini bermaksud m to the power of 5 repeat twice. Dia berulang dua kali. So bila kita tulis dalam bentuk repeat multiplication, jadi m to the power of 5. Ma, mana ada situ pun boleh. Saya dah tutup background dia. Saya letak gambar lain. Cuba tengok. Orang lain takkan nampak belakang Fahimah. Sorry Fahimah je. Pergi berdiri kat tepi dia pun orang tak nampak. Dia nampak bodoh. Okay, kita sambung. So boleh dengar Tadi saya cakap korang boleh. Dengar tak? Yeah, boleh. Dengar. Dengar tu ni. Okay, so saya ulang balik. Ini if we have m to the power of 5 to the power of 2. Nampak ni dia ada power dua kali kat sini. So ini bermaksud m to the power of 5 repeat twice. Okay, so sama dengan m to the power of 5 times m to the power of 5.
So yang ni kita boleh resolve using the previous rules. So addition, because this one is multiplication with the same base. So kita just tambah je 5 tambah 5 jadi 10. Okay, so based on this one, kita boleh conclude that instead of kita nak buat repeated multiplication panjang-panjang ni, setakat kuasa 4 okey lagi. Kalau kuasa 100 takkan waktu 100 kali kan. So kita boleh pendekkan kita punya rules. Bila ada raise to power, kita boleh just darab je yang ni. 2 darab 4 dapat 8. 5 darab 2 dapat 10. Ha, begitu. Contoh saya bagi 100 kuasa 3. Kuasa lagi 10. Jawapan berapa? Jadi 20. 100 power of 2. Kuasa 20. Kuasa 20. Internet siput, tak apa. Ah, 100 to the power of 30. Apa bahasa ni? 100 kuasa 30. 100 to the power of 30. Okay. Instead of awak nak tulis 100 cube 10 times. So kita boleh terus guna rules yang ketiga. So in general, our third rules. So if we have a to the power of m to the power of n. So kita boleh simplify jadi a to the power of m times n. Okay, so ini third rule. Ada soalan nak tanya? Boleh? Boleh. Boleh, go. Okay. Kita buat contoh satu. Inilah saya buat semalam eh. Sekejap lagi saya explain. So third rule yang semalam tu yang ini eh. Kelas sebelum. So first, second, this one our third rule. Ini saya tambah. Sekejap lagi saya explain. Okay, so contoh okay, contoh kita ambil 1.2D. Okay. Ni kita boleh buat on the spot je ni. Masa orang sikit. Tak nampak dah. Okay, makin kecil. So, tengok contoh kat sini. So, bagi tahu saya jawapan A berapa? 12 power of 10. 12 power of 10. Ha, senang kan? Jawapan ni F? G to the power of 26. Yang ni? Tanda-tanda yang ni lah nampak macam menarik kat sini. H? Last one. H? Negative C to the power of 21. Negative C. Yes, to the power of 21. Make sure you put in bracket. Okay, bila ada negatif je, sila letak dalam kurungan. Okay, bila awak tak letak kurungan, maksudnya yang power tu hanya C je. Negatif tidak dikuasakan. So, bila ada kurungan, maksudnya negatif. Cikgu. Yang soalan A tu, soalan A, tak nak jawab habis ke? Dia ke kena biar 12 kuasa 10 je? Biar gitu je tak apa. Bila soalan minta find the value ataupun index form tu bentuknya ringkas, kita boleh cari nilai tanpa guna kalkulator. So yang tu kena jawab habis. Kena bagi nilai. Okay, yang ni dia kata just simplify. So awak nak jawab macam tu boleh, awak nak jawab habis pun boleh, tak ada masalah. Cuma bila soalan find the value, evaluate. So pastikan jawapan akhir tu adalah a number. Bukan dalam bentuk index form. Okay ke menjawab soalan? Ada soalan Amalia Huda tanya. Cikgu, kalau guna law jalan kira macam mana? Bila guna law, tak perlulah jalan kira. Kita dah use law tu pun dah jalan kira. Bila awak
guna law tu maksudnya awak dah tahu dah law of indices, so itu dikira markah. Kalau markah dia lebih daripada satu. Okay. Yang ni baru basic tau, nanti soalan tak ada jenis macam gini, daerah macam tak ada. Soalan dia bercampur, semua jenis law ada dalam satu soalan. Nah, dekat situ lah 3-4 markah, so setiap law yang awak pakai tu ada markah. Okay. So selesai. Nombor 2 ni tak yalah. Okay. So settle. Okay, saya nak explain yang ketiga. Saya nak explain yang ketiga ni. Okay, yang ketiga ni tak ada benda pun. Okay, yang ni saya tambah. Sebab dia boleh terjadi. Okay. So biasanya kita nampak base sama. Okay, base sama. Apa yang berbeza hanyalah index ataupun power. Okay, so now what if kalau different bases but then same index or same power. So bila keadaan macam ni, so kita boleh combine power letak dekat luar. Okay. Contoh saya bagi 5 to the power of 3 times 2 to the power of 3. Okay, so different bases but then the index the same. So apa yang kita boleh buat, kita combine this, put in bracket and then power you put outside. Okay, so kita simplify jadilah 10 to the power of 3. Kita boleh cari nilai se. Boleh ke ada soalan? So yang ini tambahan. Okay. Tambahan. Boleh? Eh, dengar ke? Boleh, boleh. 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 Cikgu. Boleh. Saja kan kamu kan? Okay. So next yang ini. Okay, yang ini berdasarkan law yang tadi yang awak belajar, yang nombor 3. Yang hari ni yang saya letak nombor 3. Okay, sekolah saya semalam saya letak nombor 4. So yang ni just dia ada combination of different bases. Macam tadi base dia seketul je. Seketul je. So raise to power base dia seketul je. A sahaja. So jadi A, M, N. Tapi ini bila base dia berbeza. So konsep yang sama. Contoh saya ada 5 to the power of 3 times 2 to the power of 4. To the power lagi of 2. Nampak tu? Banyak benda power-power kat situ. Betapa power ni. Okay. So ada tiga power dekat situ. So jangan cuak. Benda yang sama je. So kita apply yang ni. Bila ada power dekat luar bracket, so bila kita nak buka bracket, kita nak expand the bracket, so power bawa masuk. Jadi dekat sini ada dua benda. Kita ada 5 to the power of 3 and 2 to the power of 4. So bila kita open the bracket, dua ni, kuasa dua kat luar ni, dekat 5 kuasa 3 dapat, dekat 2 kuasa 4 pun dapat. Dua-dua dapat. So dia akan jadi 5 to the power of 3 squared times 2 to the power of 4 squared. Okay. So kita permudahkan. So jadi 5 to the power of 6 times 2 to the power of 8. Okay. Faham ke? Faham. Dia sama konsep kalau bahagi. Okey, bahagi pun sama yang dia sama je macam ni. Cuma tengah-tengah ni bahagi. Semua yang ni bahagi. Ni bahagi. Sama je konsep dia. Okey, so bila ada kuasa dekat luar kurungan, kita nak buka kurungan, kita masukkan kuasa dekat each term. Every term dapat kuasa. Okey, bukan dia seorang. Sebab itulah kurungan ni penting. Ada kurungan dengan tak ada kurungan berbeza. Okay, ada soalan? Boleh? Tak ada. Tak ada. Okay. Example 10 ni awak tengok sendiri tau. Example 10 ni dah ada jalan kiri kat sini, so awak boleh tengok
revise by yourself. Saya nak buat soalan ni. Mind test 1.2E. Okay, yang ni awak revise sendiri sebab dah ada example, dah ada jawapan. So, kita nak buat yang ni. Okay, kita buat latihan yang ni. So, kita try dulu nombor satu. Nombor satu, try buat yang darab dulu. Kita buat huruf lah. Yang ni dah biasa kan kita buat yang huruf. Okay, satu F. So, F kita ada 2W squared. Two W squared X cube to the power of 4. Okay, notice that all the term 2W squared X cube semua ni in bracket. Okay, dalam kurungan. Okay, so bila kita nak open the bracket, expand the bracket, so 4 ni belongs to everybody. So 4 ni belongs to 2, belongs to W, belongs to X. Tiga-tiga dapat. Biasanya student akan tertinggal. Dua ni tak dapat kuasa 4. Dia akan kuasakan yang W dengan X je. Sebab dia nampak yang ada kuasa ni W dengan X je. Dua ni tak ada kuasa. Yang tu yang awak kena careful. Yang ni yang biasanya student salah. Okay. So since dua ni juga dalam kurungan, maka dia juga dapat kuasa 4. Okay, so bila kita open the bracket, so akan jadi 2 to the power of 4, W to the power of 2 to the power of 4, X cube to the power of 4. So kita permudahkan. So 2 to the power of 4 ni wajib kira. Okay, sebab dia sangat simple yang awak boleh kira without using calculator. Okay, so 2 to the power of 4, berapa jawapan dia? 16. 16. Okay, so 16. W jadi kuasa berapa? 8. 8. 8. 12. 12. 12. Simple je kan? Cikgu. Ya, saya. Kalau dia antara 2 power of 4 dengan W tu, tak payah darab pun tak apa ke? Tak apa sebab saya buat kurungan. Oh, okay. Terima kasih aku. Yang wajib letak darab kalau macam gini. Nombor dan nombor. Itu akan letak darab. Okay, kalau nombor dengan huruf tak ada masalah. Huruf dengan huruf pun tak ada masalah. Tapi kalau nombor dengan nombor, kena letak darab kat tengah. Okay, kita buat satu lagi contoh. H. Okay, H ni eh. Okay, so H ni kita ada 2A to the power of 5 over 3B to the power of 4 to the power of 3. So ni lah H. Okay, so yang ini. So konsepnya sama. Tengok kat sini, semua benda dalam kurungan. So semua akan dapat kuasa 3. Semua atas dan bawah. Nombor dan huruf. Sebab semua dalam kurungan. Okay, so dekat sini, bila kita open the bracket, so we have 2 to the power of 3, A to the power of 5, to the power of Allah. To the power of 3 over 3 also to the power of 3, B to the power of 4 also get to the power of 3. Okay. Semua dapat atas dan bawah sebab kurungan tu daripada atas sehingga bawah. Kalau kurungan tu setakat atas saja, so the power is just for numerator. Okay, sebab kurungan tu daripada atas sampai bawah, maka semua dapat. So 2 kuasa 3 jawapan. H. Good. So A to the power of? 15. Okay, 3 cube equals to? 27. B to the power of? B to the power of? 12. Dah settle ke belum? Boleh tak simplify lagi? Permudahkan lagi?
tak boleh dah kan? Ha, so this is final answer. Cikgu, cikgu. Jika ada soalan, ah, je saya. Cikgu, 8 tu kenapa, macam mana dapat 8? 2 kuasa 3. 2 kuasa 3 maksudnya 2 darab 2, darab 2. Ha, so 2 darab 2, 4, 4 darab 2, 8. Oh, 2 darab 2 kuasa 3. Ah, 2 kuasa 3 tau. Jangan 2 darab 3. Ha, ni biasa 2 kuasa 3 mesti sudah jawab 6. Dia kuasa 3 dia akan jadi 9. Ha, yang biasa sudah jawab. Sama lah saya macam sama zaman belajar dulu lah. Macam kita lah. Saya kena dah PA. Okay, ha, so ada 10 saat bagi yang nak salin. Okay, pastikan buku nota awak tidak kosong ya seusai awak balik ke maktab. Kalau baliklah, ini tidak kosong. Kalau lah awak kena duduk kat rumah sampai habis sem 1, pastikan awak naik sem 2 tu buku nota awak tidak kosong. Okay, awak kena ingat awak ada form 3. Final exam awak diuji 1 form 1 hingga form 3. Walaupun awak tak ada PT3 ke apa ke, anda kata tak ada PT3, ha, still form 1 sehingga form 3. So, pastikan buku nota tidak kosong. Cikgu, laptop cikgu dah penuh. Laptop saya dah penuh. Apa maksud cikgu? Laptop saya dah penuh. Bateri, bateri. Oh, bateri dah penuh. Oh, biar dia kat situ. Sekejap saya. So, charge. Orang ni benda naik korang tengok, eh. Okay. Ha, saya buka. Okay, settle. Kita nak buat satu lagi soalan sebelum kita pergi kepada law yang keempat ataupun kelima. Sebab-sebab tambahan tadi. Okay, kita nak buat kita buat yang last kali ni lah. Okay, so yang ini. Ha, nampak merungsing kan? Okay, number 3C. So, number 3C. So, yang ni saya padam dulu. Okay, number 3C ni kita ada 24D cube E to the power of 5 times 3D cube E to the power of 4 squared. Over D to the power of 5 E to the power of 6 times 6 D E squared cube. Ini baru soalan level 2 tau. Level 2 eh. Sama kata tengok. Ada lagi soalan lagi susah. Yang ini semua kuasa dia adalah whole number. Tak ada pecahan. Aman-damai kita. Kejap lagi awak akan tengok ada pecahan. Pecahan pada power eh. Takkan coefficient tu awak dah biasa tengok ni pada pada power. So, kita santai-santai je. Ha, jangan takut tengok punya panjang ni. Okay, seperti biasa, kita kembangkan dulu semua yang ada kurungan. Okay, untuk first term ni, tak ada pun kurungan. So, kita just copy and paste. Okay, so, settle. Times, okay, yang ni dah ada kurungan. So, careful, jangan lupa setiap yang dalam kurungan ni semua semua dapat kuasa. Okay, so kuasa 2 belongs to 3, belongs to D, belongs to E. Okay, kat sini sebab awak dah expert guna rules tadi, so tak perlu nak tulis dah D cube to the power of 2, E 4 to the power of 2, awak terus kira. Okay, so 3 squared dapat berapa? 9. Awak terus tulis, tak ada masalah. Lepas tu D akan jadi berapa? D 6. Okay. Six. In eight. Baru dua contoh awak dah expert dah. Belum lagi kalau buat banyak-banyak contoh. Jadi awak boleh terus buat. Yang ni dah kenapa kurungan? Tak ada power pun kat luar. Ha, mesti tertinggal something ni. Ha, so yang ni tak perlu kurungan pun sebenarnya sebab dia tak ada power pun kat luar. Okay, so yang ini copy and paste. File tak kurungan. So yang ini, okay, so yang ini 6 cube. 6 cube berapa?
64. Serius? Eh, tak, tak. Betul ke? 216. Betul, betul. 216. Okay, D, D power berapa jadi? 3 power? 6 Okay, nampak ke kat sini? Okay ke semua? Okay. Okay, first step. Okay. Expand your bracket. Okay, kita hapuskan kurungan dulu. Okay. Second step. Bukan lain lah. Second step. Second step, awak nampak kat sini kita ada darab, kita ada darab. Okay. Kalau saya, saya akan settlekan dulu atas sambil settlekan bawah. Maksudnya daripada kat sini ada dua term, so saya jadikan satu term. Terus saya combine dulu benda alah ni. Okay. Awak kalau nak apa tu asingkan koefisien dia dulu pun tak ada masalah. Sebab lebih mudah. Kalau tak nak asing pun tak ada masalah. Contohlah kalau yang ada SP. Dia akan simpan ni. Ada soalan? 9D to the power of 6 tu bukan 9D to the power of 9. 9D to the power of 9. Yang mana? Yang ni ke? Oh, ini. D power 3 darab 2? Haa. Dapat dah confuse ni? Eh? Haa, ni darab 3 darab 2. Cik, kenapa yang nombor tu dia kena power? Okay, macam ni. Okay, kenapa tiga ni kena power dua? Kenapa yang tiga ni tak power dua? So, konsep tiga ni. Jadi, kita buka kurungan. So, tiga, dia akan, tiga ni sebenarnya kuasa satu tau. Okay, so bila dua ni bawa masuk, dia jadi darab dua lah. Sama juga. D kuasa tiga, dua bawa masuk jadi darab dua. D kuasa empat, dua bawa masuk jadi darab dua. Macam tu. So yang ni 1 darab 2, 2. So 3 kuasa 2, 9. Faham ke? Faham. Kita guna rules nombor 3 tadi yang macam ni. Dia ada kurungan. Mana pergi? Yang ni so dia akan jadi A, M darab N. Okay? So sebab dia jadi 9. So settle. Faham eh? So, settle sekarang ni. Kita settle yang atas dulu. So, 24 times 9. Saya nak settlekan ni dengan ni dulu. So, 24 times 9. 216. 216. 216. Okay, so D cube times D6. So, kita ada darab kat sini. So, maksudnya 3 tambah dengan 6. So, jadi 9. Awak okey ke? Okey. So E pula kita ada 5 and 8. Since sini dah harap, so 5 tambah 8. 13. Saya buat darab ya. Sebab awak budaya masam kan? Mesti dah expert kan? So dekat sini, ni kita ada 1. So 1 dah 216. Masih 216. Okay, D. D jadi kuasa berapa? Sini ada 5 darab dengan 3. So, 5 tambah 3 jadi 8. E kuasa berapa? 12. So, sampai sini simplify. So, 216 kecilkan dengan 216. So, tinggallah 1. Okay, ni kan bahagi. So, bila bahagi, D kita nak buat apa? D1 tolak 9 tolak 8 D1 kan? 9 tolak 8 1 1 tak ada E E 13 tolak 9 so dapat juga 12 1 E 1 E dapat dah D E tak apakah saya buat terus ni? Tak apa cikgu keadaan cikgu cikgu dia nak tanya tu ha ya. Kalau tolak, nombor besar tolak kecil ke atas tolak bawah? Atas tolak bawah. Tak kisahlah atas kecil ke, besar ke, atas tolak bawah. Sentiasa tolak, contoh awak ada D5 bahagi D7. Atas ni kecil kan?
still kena apply atas tolak bawah. So 5 tolak 7. So dia akan jadi D to the power of negative. Okay. Atas tolak bawah. Jangan pernah-pernah bawah tolak atas. Sentiasa atas tolak bawah. Okay. So dia boleh jadi negatif. Nanti awak akan tengok kat bawah. Kita ada negatif, kita ada pecahan macam-macam jenis dia power. Okay, ada soalan. Pastikan final answer awak ni kuasa satu jangan tulis eh. Koefisien satu pun jangan tulis. Okay. Ini kalau awak nak buat slow-slow pun tak ada masalah. Maksudnya saya skip satu step kat sini. Saya skip bahagian 9 tolak 8. E 13 tolak 12. Saya terus kepada jawapan. Kalau nak buat dulu pun tak ada masalah. Tak buat pun tak apa. Okay ke? Yes, kalau buat macam cikgu buat ni tak ada kena potong markah ke apa-apa kan? Tak ada. Cuma saya tak nak awak daripada sini terus jawapan. Ha, duku nanti. Kalau daripada sini terus jawapan betul tu tak apa. Kalau salah, ha, memang kena dah dengan saya kan. Ha, so at least awak buatlah step yang ini. Okay. Okay, ada soalan? Saya bagi awak 10 saat untuk awak salin. Okay, certain eh. Kita dah 4 rules. Kita masih 4 rules. Rules yang ketiga atau yang keempat berdasarkan tambahan yang saya buat. Okay, kita nak masuk yang seterusnya. Okay, saya bagi awak rest another 30 seconds. So awak rest, kita nak masuk yang seterusnya. Okay, kembali kita. Okay, so ready eh? Seterusnya. Okay, ni yang keempat. Yang kelima dah lah. Learning standard yang keempat, rules yang kelima. Okay, so our learning standard number 4, rules number 5. So, the next one, verify that A to the power of 0 equals to 1. And A to the power of negative N equals to 1 over A to the power of N. Okay, learning standard dia cakap. Verify. Okay, verify. Bermaksud awak kena buktikan, awak kena tahu, you need to know how to prove. Bukan setakat terus pakai, tak. Terus pakai benda, tak. Awak kena tahu macam mana dapat macam gitu. Okay? Jangan cuak, senang je nak verify, dia dah ada kat sini dah. Gitu. Okay, so. Yang pertama dia kata, A to the power of 0 equals to 1. So how do we verify this one? So aim kita, power ke atas ni mesti dapat kosong. Okay. So kita tahu, kita ada rules yang nombor 2 which is division. Okay, division. So kita boleh guna division. Kenapa division? Sebab division dia akan jadi power dia tolak. So bila tolak, kita possible dapat kosong. So awak tengok contoh sebelah sini.
Okay, so dah saya bagi 3 power 10. Okay. Bahagi dengan 3 power 10. Okay, kita tahu dah jawapan dia 1, betul? Oh, 10 banyak sangatlah. Nanti nak buat panjang. Kejap, saya kecilkan sikit. 10 panjang. Sampai kesudahan. Okay. Awak tahu dah, jawapan dia mesti akan 1. Kan? Ha, kalau awak kira pun jawapan dia 1. 3 kuasa 4 bahagi 3 kuasa 4. Dia bahagi dengan diri dia. So, dapatlah 1. Sekarang ni kita nak buktikan benda Allah yang ini. So, apa yang kita boleh buat? Kita tahu bila kita ada base dia sama, we have the same base and then dia punya operation adalah divide. Okay, so kita boleh apply rules tolak. Okay, so dia akan jadi 4 tolak 4. Okay, so kita akan dapat 3 power 0. Betul kan? Ha, saya apply rules yang nombor 2 je. Divide saja. So kita dapat yang tu. So itu cara pertama. Okay, sekarang kita nak prove benda Allah ni sama dengan 1. So apa yang kita boleh buat? Yang ini kalau kita guna law ataupun rules tadi. Kalau kita tak guna law ataupun rules tadi, so kita akan buat cara manual. Kita tahu 3 to the power of 4 is equals to 3 times 3 times 3 times 3. 3 repeat 4 times. Divide 3 to the power of 4. Sama juga. 3 times 3 times 3 times 3. Repeat 4 times. So bila bahagi, apa yang kita boleh buat, kita boleh potong-potong-potong, simplify. So apa yang tinggal? 1. 1 bahagi 1 sama dengan 1. So bila kita kira guna rules, kita dapat 3 power 0. Bila kita kira manual, by using repeated multiplication, we get 1. So apa yang kita boleh conclude kat sini, 3 power 0 equals to 1. Anything to the power of 0 except 0 to the power of 0 equals to 1. Apa saja yang kuasa kosong selain kosong kuasa kosong sama dengan 1. Okay, tak percaya awak boleh cuba tekan calculator. Awak tekan 1000 kuasa kosong. Dapat 1. Kalau tekan kosong kuasa kosong, math error. Undefined. Undefined. Okay. Selain daripada nombor kosong, dia akan dapat 1. Adakah awak berpuas hati? Ada soalan nak tanya? Soalan nak tanya? Faham ke? Ya, faham. Ha? Boleh? Cikgu. Ya, saya. Kalau soalan disuruh verify, tulis macam tu je lah. Ya, yes, awak kena buktikan macam ni, macam saya buat ni lah. Ha, ni jalan kira dia. Ha, kena bukti macam ni. Verify tu maksudnya you need to prove. Okay, so kena buat jalan kira. Okay, terima kasih cikgu. Silibus awak ni unik sikit, dia ada verify. Kita tak ada, kita pakai je. Okay, so tak ada soalan dah eh. So anything, anything to the power 0 equals to 1. Kalau saya kata, sekejap. Tak lama tak melukis kan? Kenal tak ni benda Allah apa? Katak. Katak. Wuih. Pandailah saya melukis. Awak kenal dia katak kan? So kalau saya kata katak tu, katak to the power of 0 sama dengan? Satu. Satu katak. Pandai. Satu je. Bukan satu katak. Satu je. Oh, satu. Ni tahu tak apa? Ni tulip. Pandailah awak spesifik bagi tulip. Semua favorite saya tulip power burus. Cheese. Tulip power kosong sama dengan? Satu. One. Macam tu. One. Eh, settled. Okay, selesai. Kita nak pergi seterusnya. Kita nak verify yang ke berapa tadi? Kita dah ada rules yang kelima tadi. Yang ini yang keenam. Okay. So dalam learning standard yang keempat kita ada rules nombor 5.
dan rules nombor 6. Nombor 6 adalah yang ini. Okay. So ni kita punya yang kelima, ini kita punya keenam. Okay. So yang ini pun dia kata verify, kita nak kena proof. Okay, so proof konsep sama je macam tadi. Okay, sama je kita guna macam tadi. Ini yang contoh ni. Kita buat lain pula. Kita buat huruf F, S lah. S stand for Saniha. Okay, so kita nak dapatkan kita punya apa tu, index negatif. So bila dapatkan index negatif, bermaksud still sama kita gunakan law division. Okay, law division dari pita multiplication tadi. Dan G kita dapat dia punya indeks negatif. So bila dapat negatif maksudnya numerator kita kena ada indeks yang lagi sikit daripada denominator. So apa yang saya boleh buat adalah contoh saya ambil S to the power of negative 4. Divide, negative 4. Awal-awal dah negatif dah. S to the power of 4 divide S to the power of 6. Okay, so saya ada ni. Bila kita guna rules yang nombor 2 tadi, division, so direct kita boleh dapat 4 minus 6, kita akan dapat S to the power of negative 2. Bijak-bijak belaka awak ni. Betul, negative 2. Okay, sekarang kita nak proof dia. Dia mestilah sama dengan 1 over S squared. So, satu lagi cara sama macam tadi, kita buat guna manual. Manual yang panjang-panjang tu. Kita buat repeated multiplication. Yang ni kita guna law. Okay, ni by law ataupun rule. So, satu lagi kita guna repeated multiplication. So, S4 bermaksud S times S times S times S. 4 times. Over S6 maksudnya S times S times S times S times S times S. 6 times. Okay, 6 kali. So apa kita boleh buat? Cikit-cikit cancel out. Okay, cancel out. Ni tak ada cancel dah, sebatas dah tak ada. Okay, atas semua habis maksudnya tinggal 1. Okay, so atas tinggal 1. Bawah kita ada S times S. So dah akan jadi S squared. Okay. So apa yang kita boleh buktikan kat sini, ni soalan yang sama tapi jawapan yang berbeza. Ini dengan ini. So kita boleh prove that S negative 2 equals to 1 over S squared. So prove lah, verify our 6 law ataupun rules. Okay, kalau ada soalan? Tak ada. Mungkin tak ada. Oh, Amalia tanya, cikgu mak kena buat dua-dua ke? Law dengan manual ke? Salah satu je. Bila soalan dia verify, verify. Dia suruh kita buktikan, so awak kena buat dua-dua ni. Kalau tak, macam mana nak bukti? Kalau buat satu je, tak terbukti lagi. Sebab dia kena pembuktian dia macam gini. So, kena buat dua-dua. Tapi kalau soalan, soalan tak suruh verify, soalan suruh simplify, dia combine dengan benda-benda lain, terus guna law je. Terus apply ni. Terus apply ni je. Okay, ini soalan bila verify saja. So kena guna dua-dua. Okay? Clear ke? Okay, alhamdulillah. Okay, ada masalah negara. Awak okay? Boleh? Boleh. Okay, boleh saja kan? Sebab jawab 10 saat. Mana nak salin. Awak tak suka S ni, awak boleh ganti huruf lain. Ya, yeah, habis dah ya, super sangat saya. So, sambung. So, example 11 ni macam biasa awak revise sebab your own. Okay, sebab dia dah ada jawapan, so awak just revise sahaja. Okay, saya nak awak tengok yang warna kelabu ni. Ni warna kelabu ni. Nampak tu, dia reminded. Awak kena tahu tau, segala kotak-kotak kecil dalam buku teks awak tahu, awak kena study. Okay, kena study. Tips ni, tips ni pun, okay. So, reminder ni, mari kita study kejap. Saya nak tengok reminder tu, saya suka tengok reminder tu.
So dia cakap dekat sini 2a to the power of negative n does not equals to 1 over 2a to the power of n. Betul ke reminder tu? Kenapa tak sama? Betul. Kenapa tak sama? Sepatutnya macam mana? Sepatutnya macam mana? Yang ni sepatutnya sama dengan apa? Siapa boleh bagi jawapan? Kenapa awak confident reminder tu betul? Dua ke atas. Ha, siapa yang berkata kata tu? Macam seorang Hadi, kan? Dua dekat atas. Siapa yang cakap tadi tu? Saya. Ha, you tu siapa? Hadi, cikgu. Hadi kan? Hadi. Ali. Ha? Siapa? Hanis Ali, Hanis Ali. Hanis Ali. Oh, Hanis Ali. Kenal, kenal, kenal. Nampak? Ingat dah muka korang. Okay, so betul. Dua ke atas. Kenapa dua dekat atas? Eh, kuasa N kat bawah eh. Kenapa dua ke atas bukan dua dekat bawah? Power untuk A. Good. Siapa yang kata-kata tu? Denish. Denish Fauzi. Ini Denish Syahmi. Awak dah berapa lama Denish kat sini? Denish Fauzi cikgu. Fauzi. So betul eh. Power negatif N ni hanya untuk A. Jadi awak boleh guna law tu untuk A sahaja. Dua tak ada kena mengena dengan power negatif N. So dua stay je dekat atas. So dia sebenarnya macam ni. Dua kuasa, dua A to the power of negatif N. Dua ni jadi macam ni. Okay. So kita combine kan dua darab satu jadi dua. Ini baru betul. Okay. Kalau dua tu sekali turun bawah, dia kena ada kurungan. So kalau macam ni kurungan, ada bracket, jadi negatif N ni for both, for 2 and A. So both akan turun tapi masih ada kurungan N dekat bawah. Kalau tak buat kurungan pun jadi salah. Okay, nanti N tu jadi power untuk A je, padahal dia untuk dua sekali. So masih ada kurungan N di bawah. Okay, clear ke? Boleh nak? Boleh cikgu. Eh? Boleh cikgu. Okay. Alhamdulillah. So saya nak awak tengok tips nombor tips yang ketiga. Tips yang ketiga, saya nak explain sikit tips yang ketiga. So tips yang ketiga, A per B to the power of negative N sama dengan B over A to the power of N. So yang ini kalau kita ada pecahan kat dalam ni and then kita ada kuasa negatif, so kita boleh positifkan dia punya power tapi dalam ni jadi terbalik. Kenapa jadi macam tu? Okay, dia konsep biasa, konsep biasa. So if you have A over B to the power of negative N. So kita buka kurungan. So N, negative N ni dia akan dapat kat A, dapat kat B. So akan jadi macam ni. Separate ni. Okay. So dapat kat dua-dua. So bila jadi begini, so kita nak tukar jadi positif. So akan jadi yang ini, akan jadi 1 over A to the power of N. Yang ni atas per dengan yang bawah, 1 over B to the power of N. Dapat ke? Dapat senyawa, okey. Saya tukar satu-satu eh. So yang ini transform jadi macam ni. A kuasa N kat bawah, positif. So yang ni jadi macam ni. So nampak ni ada per, per, per. Jadi kita permudahkan. Kita permudahkan. Macam saya, saya tak suka tengok per banyak-banyak. Jadi apa yang saya buat, per yang besar tu saya tukar jadi bahagi supaya lebih mudah. Yang ni saya nak tunjuk je macam mana jadi macam ni. Awak tak perlu pun nak proof tau. So saya nak tunjuk macam mana jadi macam ni. So per yang besar ni kita tukar jadi bahagi.
Okay. So 1 over A to the power of N divide 1 over B to the power of N. Okay, since bahagi tak boleh nak buat kalau untuk pecahan. So apa yang kita boleh buat, kita change into multiplication. So once kita change into multiplication, yang ini akan jadi terbalik. Okay, so B to the power of N akan jadi ke atas, 1 akan jadi ke bawah. Then combine semula, 1 times B to the power of N jadi B to the power of N, A to the power of N times 1 jadi A to the power of N. Dan sekali sebabkan dua-dua ada kuasa yang sama, jadi letak di luar. So N berada di luar. Okay, macam itulah kejadiannya. Boleh faham ke? Ada soalan? Boleh faham dulu. Lagi sangat. Faham eh? Ha, kenapa okay. Jadi? Okay, selesai ya. Ini awak boleh guna pakai terus je. Terus guna pakai. Jangan salah pakai pula. Okay, so saya bagi awak rest seminit. Seminit. Cikgu. Ya, yeah, saya. Boleh jadi ke kalau power dia lain? Power dia lain? Ha. Boleh. Bila power dia lain, awak tak boleh nak combine lah. Jadi macam ni. Kalau B tu power dia 3, A tu power dia 2. Tak boleh nak combine. So jawapan akhir macam ni je lah. Faham ke? Ini dapat sama sebab awal-awal dia dah letak kurungan besar-besar dah dekat sini. So bila awak buka pun akan dapat final yang asal sama. Cuma bila dapat atas bawah tu berbeza, awak janganlah combine jadi satu pecahan. Dia je power dia belongs to B, belongs to A itself. Okay. So tak payah nak combine. Okay. So selesai. Okay, kita nak buat satu. Nak buat satu kan. Kita ambil yang U ni. Lepas tu satu lagi kita buat F. Saya suka ambil terlebih. Dah ready? Pastikan segala yang contoh saya buat ni ada dalam buku awak. Okay, soalan nombor satu. State each of the following terms in positive index form. So, dia nak dalam bentuk positive index. Okay, yang O ni sekarang adalah negative index. Okay, nak jadikan dia positif macam mana? Ha. Tadi baru je belajar. Terbalikkan. Ha, terbalikkan. So, akan jadi 2x over 1. And then? Kuasa 5, betul? Adakah ini jawapan akhir? Tak. Ha. Tak. Jawapan akhir? Ha, 2x kuasa 5. 2x kuasa 5. Okay, macam tu je, senang kan? Macam mak lodeh kan? Okay, yang ada negatif ni awak jangan cuba. Negatif tu memang berada di situ. So bila terbalik pun masih di situ. Masih di tengah. So tak ada apa-apa pun. So dah akan jadi negatif 7/3 kuasa 14. Kita nak buat satu contoh, F. Panjangnya. Saya ambil ruang sikit lah. Okay. Saya baca sini. So F. Okay. We have 4m squared n to the power of 4 squared over, Allah menyingit. 2m negative 2n in bracket 5 times 3m4n squared. Okay. So first step nak buat apa? Ha, first step nak buat apa? Soalan sudah simplify je. Bracket. Ha, betul. Okay.
Cikgu, kenapa kena letak bracket? Kena letak bracket. Husnina kan. Awak tanya tadi untuk yang ni kot, yang O kan. Kenapa kena letak kurungan? Sebab 2x dalam kurungan to the power of 5 tak sama dengan 2x kuasa 5. Kalau yang ini, 5 ni hanya untuk x sahaja. 2 tak dapat. Sedangkan daripada awal 2 tu berada dalam kurungan. Daripada awal 2 tu berada dalam kurungan. Jadi sampai habislah berada dalam kurungan. Boleh eh? Kita sambung kat sini. Okay, so yang ni betul lah awak kata kan. Awak kena buka kurungan. So buka kurungan. Okay, so since all the terms in bracket. So 2 ni bagi dekat 4, bagi dekat M, bagi dekat N. So kita ada 4 squared. M 4 N 8. Betul ke? Betul. Betul. Okay. Betul. 4 squared ni awak nak kita terus pun tak ada masalah. Saya letak supaya kalau ada yang tanya mana dapat 16. Yang ni awak nak kita terus pun tak ada masalah. So saya kira terus. So yang ni pun ada kurungan. Okay, so 5 belongs to 2, belongs to M, belongs to N. So tell me, 2 to the power of 5 jadi? 32. So M akan jadi kuasa dia? Negatif. Jadi 3. Negatif 10. Darab. Ingat darab. Okay, rules nombor 3 atau nombor 4. Darab. Okay, 2 darab 5. 10. Okay, N ni kuasa 1. So dia akan jadi? N5. N power 5. Pastikan perawat tu cukup panjang eh. Okay, yang ni pun 2 untuk 3. 2 untuk M, 2 untuk N. So 3 kuasa 2? 9. M kuasa? 8. N? 2. Bagusnya awak ni. Okay, selesai. Dan nampak kat bawah ni masih ada darab. So kita simplify yang ini dulu. Okay. Kalau awak dah expert, awak nampak ni. Tengok ni, kalau kita darab 32, darab 9, dah akan jadi nombor besar tau. Boleh, tak ada masalah. Awak tu kena tekan kalkulator lah. Tapi sambil-sambil tu sebenarnya awak boleh je simplify yang ini. Ini jadi 1, yang ini jadi 2. So, boleh simplify. So, tinggal ni je 2 darab 9. Jadi 18. 18. Okay, 18. Okay, M negatif 10 times M 8. Negatif 2. Yang lain okey ke tu? Negatif. Boleh ke? Boleh. Negatif 10 tambah 8 tau. Saya buat slow-slow lah. N pula, sini 5, sini 2. Tengah-tengah darab. So 5 tambah 2. So dekat sini kita ada, atas kita ada M kuasa 4, N kuasa 8, bawah kita ada 18. So yang ni kita permudahkan, tekan dia kereta negatif 10 plus 8, negatif 2. N 5 plus 2 jadi 11. So sekarang step yang terakhir. Okay. Okay, 18 ni dekat bawah tau. So dia maintain dekat bawah. Dekat atas ni nampak macam tak ada nombor. Tapi sebenarnya dia ada nombor 1. 1. Ha, so koefisien yang kita ada adalah 1/18. Okay, itu koefisien yang tinggal. Okay, koefisien yang tinggal. Okay, sekarang kita settle pula yang M. Okay, kita ada kat sini M to the power of 4 divide M negative 2. So terus guna rules nombor 2. So 4 minus negative 2. Okay. So next N. N pun divide juga. So rules nombor 2. 8 tolak 7. Sampai sini okey ke? Faham ke? Faham. Cikgu. Okay.
So last kali barulah permudahkan. So negatif negatif. Yang ni akan jadi tambah. Kan? 4 tambah 2 6. 6. Kuasa 1. Kuasa 1. Korang okey ke? Okey. Boleh ke tu? Ya. Cik. Kalau di atas bawah tu memang kena tolak ke? Ha, bila division kan harus je tolak. Oh, okey. Yang ni kena careful lah sebab negatif. Awak tak jumpa lagi atas bawah negatif. So berapa banyak negatif kat situ? Okay, negatif COVID kita nak tapi kita nak kira negatif. Okay. So kena careful kat sini lah. Biasanya sebab tu biar lambat asal selamat tapi jangan lambat sangat. Okay. So kalau awak tak boleh buat congak, 4 tolak negatif 2 dalam kepala, tulis macam ni. Supaya tak tertinggal ni ha. Ni sebenarnya jadi positif. Okay. So biasanya salah dekat situ lah. Lepas tu 18 ni. Dia memang kat bawah. Jangan tiba-tiba jawapan akhir 18 tu kat atas. Sebab apa tak kat atas? Sebab atas tu tak ada nombor. Tak bolehlah macam tu. Sebenarnya kena ingat. Bila huruf saja sebenarnya dia ada koefisien 1. Okay. So kalau 1 kat atas kena tulis. Kat bawah tak perlu. Okay, ada soalan ke? Boleh ke? Cikgu. Boleh. Cikgu. Yang bertanya tu. Ya, saya. Kalau M kuasa 6 N tu. Ha? Ke atas. Dia memang ke atas. Boleh? Dia ke atas atau di tengah. Bagus soalan. Bagus soalan. Okay. Ni final answer awak ni boleh ditulis macam ni. Okay. Macam mana ni? Susah saya. 1/18 M6N ataupun sama juga kalau awak tulis M kuasa N N/18. Sama. Okay. Yang tak sama bila dia di bawah. Contoh awak tulis macam ni. Yang ni salah. Okay. Okay. So di tengah ataupun di atas. Kan di bawah. Jangan sesekali di bawah. Okay ke? Ada soalan? Tak ada. Tak ada kan? Saya bagi awak rest 3 minit. 3 minit. Untuk awak sambil-sambil rest tu siapa nak sadar-sadar. Nak rest 3 minit nak minum ke? Sempat lagi makan nasi lemak ni. Seratus lima puluh enam bermaksud kawan awak ada 21 betul tiada. Ada lagi 2 minit tak boleh ha.
Okay, cukup dah 3 minit. Ikut jam laptop saya, cukup dah 3 minit tu. Okay. So, check balik. Adakah ini yang kita dah belajar tadi? Eh? Ada yang tertinggal tak? Ini semua kan? Ini yang terakhir kan? So, kat sini ada 6 dah eh. Dan ini tambahan. Okay, so kita nak pergi yang terakhir. Okay, yang terakhir sebelum solving problems. Okay. So, nampak macam banyak tapi nak tak nak awak kena tahu juga dan macam mana kita nak jadi expert. Kena banyak buat latihan. So, apa yang saya dah bagi contoh sebelum ni, tambah lagi contoh yang sedia ada dalam buku teks, sangat membantu rasanya untuk awak selesaikan, cuba selesaikan sendiri soalan-soalan lebihan. Okay, soalan-soalan lebihan yang saya belum jawab dekat mind test. Okay, practice yang tu dulu, insyaAllah boleh buat homework dengan jayanya. Boleh buat homework dengan jayanya, insyaAllah boleh jawab quiz akan datang. Okay, memang kena banyak latihan. Okay, so tak apa, sambil awak buat tu sambil tengok awak punya rules tu, so tak ada masalah. Okay, buatlah mind map cantik-cantik ke untuk bagi add track sikit. Buat guna gambar katak macam tadi tu ke, ikut suka awak lah. Awak yang faham kan. Okay, so kita nak pergi yang terakhir. Yang terakhir ni lah yang paling mencabar. Terakhir dah senang. Okay, learning standard yang kelima. Okay, saya cek. Haa, ini yang terakhir. So dia nampak rumit kan? Lepas tu baru solving problems. Okay, so second last learning standard. Learning standard yang kelima. Okay, yang kelima. Determine and state the relationship between fractional indices, roots and powers. Tadi power sahaja, lepas tu ada pula pecahan, ada pula punca kuasa. Jangan babak lupa ya, awak dah belajar punca kuasa sehingga root 3. Okay, awak dah belajar dah cube root, awak dah belajar dah square root. Kat sini lah dia punya application. Okay, so the first one. Yang pertama, relation antara okay root of n is a and a to the power of 1 over n. Dua-dua ni benda yang sama, serupa. Okay, serupa. So kita tengok contoh. So contoh dekat sini. Yang ni awak dah belajar dulu. Okay, soalan. Ni form 1 dulu awak belajar. Saya ingat lagi saya jawab dekat bilik seminar. Beramai-ramai. Okay. Lepas tu saya tak ajar dah awak. Rasanya dah. Tak, dah pisah kelas waktu tu. Setiap ramai-ramai dah pisah kelas. Okay, so you have learnt about square and square root. Sama juga dengan cube root. Okay, determine the value of x for this one. Alah, awak ada form 3 kan? Ni mesti dah expert. Bila bagi x squared equals to 9, x squared equals to 9, how do we get x? Of course kita akan square root, kan? Awak akan square root both sides. Okay, square root both sides. So, sama dengan x sama dengan 3. So, dapat dah, right? Sama juga ni. Kalau kita nak hilangkan cube, kita kena cube root. So, apa kita nak ada kena mengena kat sini? Okay, tengok kat sini. Bawah. So, iaitu yang biasa awak abaikan ya, segala bunyi-bunyi langsung dekat keliling saya ni, awak abaikan. Okay, so itu yang pertama awak akan guna square root. Cara yang kedua yang jarang kita guna pakai, kita ada yang ini. So, we have x squared equals to 9, the same question but then kita tak guna square root. Apa yang kita guna pakai adalah kita guna pakai rules yang tadi. Ha, awak belajar rules yang tadi. Ha, application rules yang tadi. Aim kita, kita nak dapat x. Aim kita nak dapat x. Okay.
So kita ada x squared. Macam mana kita nak guna rules yang tadi untuk dapatkan dia hanyalah x. So rules yang nombor berapa? Yang nombor sini? Ni nombor 4 ni. Okay. Rules yang nombor 4. So apa yang kita akan buat adalah tadi kita ada x squared kan? So kita nak jadikan dia x sahaja. So apa yang kita akan buat adalah 2 ni, kuasa 2 ni kita jadikan kuasa 1. So kita tahu 2 nak jadi 1, kita akan darabkan dengan half. Faham ke? Kita akan darabkan dengan half. So baru dia jadi 1. So benda tu lah yang kita buat sebenarnya. Okay. So kita ada x squared equals to 9. Cara pertama kita square root both side. Square root of x squared, square root of 9. So square root dengan squared habis tinggal x. Yang ni akan jadi plus minus 3. So cara yang kedua kita guna rules. Okay, you have x squared equals to 9. So kita nak guna rules nombor 4. So kita nak masukkan 2 ni, nak jadikan 1. So apa yang kita buat, kita kuasakan dengan half. So benda yang sama dekat sini awak kena buat. Tak boleh buat sebelah je. Sebab dia sama dengan kan. What do you do in on your left hand side must be the same as your right hand side. Okay. So awak letak kat sebelah sini punca kuasa half. Punca kuasa half. To the power of half. Sebelah sini pun to the power of half juga. So dekat sini. So, okay. So tinggal x. So 9 kuasa half. Cuba tekan calculator. 9 kuasa 1 per 2. So macam mana nak tekan calculator? Bila pecahan ni nak tekan calculator kena careful. Tekan 9. Tekan pecahan ABC tu. Sorry. Sebab dia kuasa kan. Hidden saya. 9 kuasa hal. Tekan ni kuasa. Lepas tu buat kurungan. 1 per 2 tutup kurungan baru tekan sama dengan. Dapat jawapan berapa? 3. Ha, dapat 3 kan? So sama tak jawapan kita kat sini? Sama. Sama. Sama kan? So apa yang dia nak kata dekat sini? Bila awak ada awak yang biasa tulis macam ni, x square root of x sama juga sebenarnya dengan x to the power of half. Okay, sama juga dengan x to the power of half. Okay, bila awak ada roots, bila tukar jadi power, dia akan jadi pecahan. Okay, contoh kalau saya ada cube root of x. Okay, apa akan jadi kat sini? X kuasa berapa? Kuasa 1 per 3. Yes. Kalau saya ada tenth root of m. So m jadi kuasa berapa? 1 per 10. Yes. Senang kan? Bila ada punca kuasa je, tak kisahlah punca kuasa berapa. So automatic kita boleh tukar jadi power half. Power fraction. Ikutlah kalau root dia 2. So kat bawah ni 2. Kalau sini 3, bawah dia 3. Macam gitu. Faham ke? Ini sangat-sangat berguna ya. Di masa akan datang. Okay, ada soalan ke? Boleh ke? Boleh. Boleh. Ini baru masuk level yang ketiga. Ini belum campur-campur lagi tau. Ini baru setakat tu. So ini nama dia reciprocal. Reciprocal. So 1 over A adalah reciprocal of A. Okay, bila reciprocal A tu akan jadi kat bawah. Okay. So ni in general eh. So our 7th rules adalah nth root of A equals to A to the power of 1 over N. In general, tak kisah N tu berapa. Okay. Syarat seperti biasa, A tak boleh jadi kosong. So, settle. Terus yang ketujuh. Okay. Example seperti biasa. Awak revise sendiri example sebab dah ada solution kat bawah. Kita buat sikit soalan.
Okay, so this one. Kita nak buat yang pertama dulu. Soalan pertama. Convert each of the following terms into the form of A to the power of 1 over N. So, kita ambil yang negatif ni lah. So, yang so ada negatif 1024. Okay, so yang ni macam nak transform jadi form A to the power of 1 over N. So, apa akan jadi? Negatif 1, negatif 1024 power of power 1 over 5. Yeay, pandai. Siapa tu? Bagusnya. Terima kasih kerana menjawab. Ha, so macam gitu je. Senang kan? Susah pun. Ha, sama juga konsep dia macam gini eh. Okay, so settle. Okay. Soalan yang seterusnya. Ha, yang ni macam menarik kat sini. Soalan suruh calculate. Calculate the value of each of the following terms. So, calculate ni dia ada bawa dua maksud tau. Satu, boleh guna calculator. Satu lagi, tak boleh. Okay, tak boleh guna calculator. Maksudnya awak kena tunjuk cara dia macam mana. Contoh saya bagi 3A. Okay, 3A. So, awak ada, tak nampak pula. Awak ada, 3, 4, 3. Okay. Cube root of 3, 4, 3. So, kita tahu kalau cube root kita boleh transform jadi macam ni. Okay, transform jadi macam ni. So, sekarang dia nak cari nilai. Kalau tekan calculator memang sangat-sangat mudah. Okay, tapi kita nak guna manual, tak guna calculator. So, nak buat macam mana? Kita kena transform 3, 4, 3 ni. Transform jadi macam mana? Transform jadi something. Ada nak tanya ke? Power of 3. Pandailah saya nak bercakap lagi. So something power of 3. Kenapa power of 3? Kenapa power of 3? Supaya boleh putar. Kuatan dengan cube root. Supaya kita boleh cancel outkan dengan ni power dia. Kita kan nak cari nilai. So nak cari nilai, kita kena cancel out the index or the power. So since power dekat luar ni ada 1/3, so kita kena cari something kuasa 3. So that yang ni boleh cancel out. Okay. So macam mana nak cari? So kita boleh buat try and error. So awak tekanlah 1 kuasa 3, 2 kuasa 3, 3 kuasa 3, 4 kuasa 3 sampai dah kesudah. Tapi jangan susah-susah. Awak tekan je calculator. Tekan je calculator. Punca kuasa 3, 4, 3. Awak dapat jawapan berapa? Tekan cube root of 3, 4, 3. Dapat jawapan berapa? 7. Tekan 7 kan? So bermaksud kat sini adalah 7. Okay. So barulah final answer awak 7. Yang ini without using calculator. So bila without using calculator, you need to show this step. Okay. So macam mana? So macam tadi cakap, awak just tengah calculator untuk dapatkan dia punya base sahaja. Dapatkan dia punya base and then yang ini automatic dia akan copy paste dengan yang ini. So bila without using calculator, you need to show this step. Okay, tak boleh skip. Okay, sama juga dengan yang lain tu. Yang ni ada negatif. Negatif. Jangan cuak bila ada negatif, benda yang sama. Benda yang sama. So awak ada macam ni. Okay, so kita kena change something, negative something to the power of berapa? 5. To the power of? Nah, berapa nak tulis kat sini? 5. 5. Kenapa 5?
Boleh dapat ke? Sebab n 105. Ha, sebab 105. Awak boleh dapat ke? Ha, okey. So, sekarang kita nak cari base dia macam mana. Awak tekan je punca kuasa 32768. Eh, punca kuasa 5 32768. So, macam mana nak tekan? Macam mana nak tekan? Calculator. Dekat bawah. Okey, awak nampak tak ada simbol awak tekan dulu sebab kita nak punca kuasa 5. So awak tekan 5 dulu. Lepas tu awak nampak ada simbol macam ni yang ada X tu. So tekan yang tu and then awak tekan 32768. Sama dengan dapat berapa? Berapa? 8. Negatif 32. Hah? Tak. Apa jawapan? 8. Ya, 8. Semua orang dapat 8 ke? Dapat eh? Ya, awak kena tahu tau. 8 eh? Negatif 8 kuasa 5. Okay. Faham ke tu? Faham. Okay. So, jawapan akhir adalah negatif 8. 5 habis. Okay. Ha, kita guna kalkulator untuk dapatkan base sahaja. Biasa soalan dia without using kalkulator. Okay, without using kalkulator. Kalau dia suruh guna kalkulator tu maksudnya mungkin nombor saya dapat apa puluhan ke. Sebenarnya kita ada jangka kereta. So awak kena tunjuk step yang ini. Tak susah pun. So awak just tekan je. Tekan ni dalam kalkulator. Dapat jawapan itu adalah jawapan akhir. So itu akan jadikan base. Base ni lepas tu kuasa dia akan sama dengan kuasa yang dekat luar. Dengan denominator yang dekat luar tu. Okay. Bolehkah? Ada soalan? Boleh. Eh? Okay. So, sekarang 4, 2, 1. Saya tak rasa kita boleh habis. Sebenarnya kita dah settle dah. Cuma yang ni saya nak tunjuk juga. Mana tu? Saya nak tunjuk juga. Tapi dah banyak kan yang awak belajar hari ni kan. Lepas tu saya nak tunjuk juga solving problems. Mana kan tak habis hari ni. So hari Rabu kita akan proceed. Kita akan proceed yang mana? Kita akan proceed yang ini. Ini eh. So kalau awak bersama dengan Cikgu Awi nanti, so awak cakap kita setakat ini. Kita setakat yang ini. Yang ini belum lagi. Yang ini bezanya dengan yang tadi, dia ada kuasa. Kuasa yang bukan satu. Sekarang ni kuasa kita satu atas ni. Kuasa satu root kita nilai bukan satu. Yang seterusnya ni yang rumit. Kuasa kita lebih daripada satu. Root kita pun lebih daripada satu. Okay. So yang ni kita akan sambung next class bersama dengan solving problems. Nak buat saya dah nangis lah kejap eh. Selesai eh. Okay. So kita akan sambung ni next class. Ada apa-apa soalan nak tanya? Ada soalan? Ada. Tak, faham lah ke? Ada. Faham lah ke? So takkanlah begitu saja kan? Saya nak bagi homework. Homework ni untuk awak punya arrangement tau. Untuk mengkayakan lagi pemahaman awak tu. So, homework yang sangat-sangat mudah. So, kita akan siapkan next class saya nak tengok. Okay. Biasalah awak bersama dengan cikgu siapa. So, saya nak tengok eh. So, seperti biasa saya petik 3 soalan. Okay. 3 soalan kita tengok.
hari tu kita buat sampai 1.2C. So kita akan proceed di okay, muka surat. Okay, muka surat 12. Macam tu ni kat sini. Homework. Bila kata homework, bermaksud dalam buku latihan. Yes, buku latihan. Homework. Soalan yang pertama. Mind test 1.2D. 1.2D. Page 12. Okay, question number 1. Tak menarik, question number 2. Question number 2 D dot. Okay, nombor 1. Nombor 2, mind test 1.2E, page 13. Okay, muka surat 13. Muka surat 13. Ini banyak nak tanya ni. Question number. Question number 1G. Okay, question number 1G. Satu lagi soalan nombor. Question number 2. Okay, question number 2D. Sebab banyak-banyak sangat negatif kat situ. Cuma saya suka bagi yang negatif-negatif ni. Okay, tambah satu lah. Okay, last one. Last one, number. Number 3. So, next class hari Rabu kan. Rabu petang juga. Kelas kita semua petang. Kelas perempuan saya pun petang. Page 16. Okay, page 16. Okay, 1.2F. Question number 3. Okay, question number 3. 3E. Empat soalan. Okay, setakat itu. Okay, setakat itu sahaja. So, empat soalan boleh kan? Siap by Rabu. Hari Rabu kita discuss, lepas tu kita nak habiskan. Ada satu lagi, rules. Ke 8, lepas tu solving problems. Okay. Okay. Quiz mungkin kita akan buat the next class. Ataupun quiz saya hold dulu. Saya combine dengan next chapter. Okay. Sebab next class kita akan masuk chapter 2. Okay. So, apa yang akan berlaku hari ini selesai. Awak ada 4 soalan. So, saya nak tengok hari Rabu pastikan siap. Lepas tu, kita akan habiskan syllabus dan saya akan bagi homework melalui GC, Google Classroom. Awak akan hantar dekat Google Classroom. Ingat semua benda saya ambil kira. Kehadiran, lepas awak punya assignment, awak punya quiz, semua akan diambil kira. Tak semudah seperti tahun-tahun lepas. Kegarangan saya sekarang. Okay, so ada apa-apa soalan sebelum kita berakhir? Cikgu. Ya, saya. Saya dengar sangat. Tadi cikgu nak bagi kerja dekat GC tu bila? Hari Rabu. Sebab kita habis lagi. So, saya bagi hari Rabu. Okay. Hari Rabu bagi awak, saya akan bagi deadline lah sampai bila. Cikgu, kiranya latihan yang ni just latihan je lah. Ya, yeah, latihan saja. Tapi saya nak awak letak dalam buku latihan. Okay. Yeah. Faham eh? Okay. Assignment awak pun sama nanti. Assignment awak juga mesti berada dalam buku latihan juga. Tapi awak kena submit. Submit untuk saya tanda. Untuk cikgu-cikgu awak tanda. Macam yang ni latihan sebagai homework kita discuss terus the next class. Macam itu. Okay? You faham eh? Ada soalan lain? Tak ada. Tak ada ya? Tengok sikit. Masih maintain ke?
Wow, masih minting. Bagusnya. 155 ketua. Okay, selesai. Okay, kita habis satu minit awal. Kalau ada salah silap, saya minta maaf. Terkurang terlebih pun, saya minta maaf. Kita sudahi kelas kita dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. Sudah. Oh. Ya Allah, korang ni sampai ke sudah korang punya taat kan? Ah, boleh keluar dah ya. Saya end meeting ya. Assalamualaikum. Cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih.